Hey, I'm Mr. Simple. Besok pagi saya tak ada. Saya keluar Okey. dengan member saya. Pukul 10 lah, 10 lebih nanti mereka keluar. Eh, nampak kereta tu. Eh, nampak kereta tu. Kereta kita duduk tadi. Tengah main lah. Tengok ayam main jap. Eh, kalau kita main team, orang tengok kita main, nampak tak team kita, orang? Nampak tak team kita? Apa? Bila orang lain tengok kita main, dia nampak kita je ke sekali dengan team member kita? Member dia. Apa? Tak ada ni. Robot. Robot eh? Kita ni. Tadi ada orang ni. Robot ke? Tak tahu. Bukan robot ke? Cari lah cari. Tengok kat bawah, bawah, bawah. Bawah rumah. Bawa lelok. Lelok, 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 bawa. Nah, ada orang ambil dah. Tengok lah kat mana ni. Cukup ada. Dia ni belakang ni. Dalam border je lah. Dia bukan rumah sebelah belum belum butik ke? Orang beli tiga lah. Ada. Tu kat belakang, belakang. Keluar stop berhenti. Tak langgar ni ke? Ada member ni. Dia berhenti lah kat belakang rumah tu. Tengok, I buat. Make it.
I duduk kat, I drive kan, lepas tu I duduk kat passenger. Make it lu. Dia kata Jangan dia, you buat, tak boleh pun. Dia kata apa tu? Robot je. Keras. Boleh. Telefon. Boleh, you tekan tu, control. Control patut tekan. Tekan aku. Oh. Tekan mouse ke bawah tu lah. Tak ada. Ambil minyak ah, minyak. Ya, inventory full. Oh, tu sekolah pet. Bukan, kenapa bukan, tak ada bukan. Ni? Tak, you buang scope tu. Buang scope. Ya ke sekolah apa tu? Tengok kat tab ya. Sekolah apa? Cari minyak, cari minyak. Di rumah tak, di rumah tu. Ada orang, ada orang. Masuk, masuk, masuk. Masuk rumah tu, cari minyak. Dia perlukan minyak. Soalnya ni pun minyak banyak. Dan kita cari tak ada minyak. Wah. Bang, kita nak lagi. Ayam. Buat kita cari beli. Di rumah depan. Eh, kita ni lah. Dia banyak sikit minyak. No, tak boleh naik. Boleh. Tak boleh naik. Tak boleh naik. Mustahil tak boleh naik gitu. Cari yang minyak. Baru rumah you tadi bukan? Apa tu? Eh, full pula. Banyak pula bulit. Eh, ambil balik. Yum. Tak drop pula. Rumah yang apa ni? Rumah yang apa? Apa tu? Kita ni sekarang kill. Balik tank ni. Kita ni tadi ya.
langgar kereta tu, mesti dia gelak kan. Macam tu? Okey, cepat ni. Kereta sebanyak lagi. Ha? Masih banyak lagi kereta macam tu. Dia pergi jalan jalan mana-mana-mana. Lagi pun ada minyak. Buat bising. Nak buat bising lah. Kereta you je memanjang bunyi. Tapi nyawa kereta dia tengah senang. Ada isi minyak hari. Ada isi minyak dah pek. Kat rumah biru ni kot. Rumah biru sana pun ada. Ah tu ada rumah biru sana. Kiri. Wah, atas ada tak? Eh, bom. Dia duduk atas. Tu, rumah biru kat belah sana pun ada. Ha tu, depan. Tidur sikit. Tak boleh! Kau boleh tutup kan kereta ni. Boleh lah. Yes. No. Okay. Baik. Main kereta. Mana ni ya tadi ke? Sini. Lain dah sana kan? Dah sana. Ni baru kan? Haa. Dia. Tuan-tuan ni mahal eh? Dia. Boleh lah tapi tak ada ada bingat. Ada orang mati lah. Jadi ru. Jangan dalam sangat. Sekolah 8 saya tak macam sekolah 8 lah. Tak ada sikit lah. Jangan ambil gambar, you tengok lah. Tengok ni. Ni. Dorar. Malang galang ga. Enggak. Tak ada dah ni. Keluar tembak.
Tak payah nak kutip barang sangat. Bag you pun food. Oh, cek kita baru. Minyak habis. Ha? Minyak ada lagi. Kita bergasap. Hmm. Ada yang lipu pinggir make it. Eh, pinggir. Apa? Hatang lah. Bendis. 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 Kiss my heart, my ass. Ini orang tadi lah. Kiss my ass. Nek. Kita berasap. Meletup. Meletup. You berhenti masuk rumah. You berhenti masuk rumah. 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 Dah stop. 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 Senyap. Senyap. Tembak. Tembak. Bunyi cik. Ada lagi. Ada. Alah! Ada masalah nampak?